Kehangatan jendela perpindahan Liga Malaysia telah bermula apabila ramai pemain telah tamat kontrak pada 30 November 2022. Admin akan senarai beberapa transfer rumours baru. Tamat sudah era Nafuzi Zain di Terengganu FC selama 5 tahun sejak 2018. Nafuzi mula berkhidmat sebagai jurulatih Presiden Titim kemudian penolong jurulatih Irfan Bakti dan menjadi jurulatih utama kelab pada 2019. Nafuzi bimbing kelab Drawbridge jadi naib juara Piala FA 2022 dan tempat kedua Liga Super 2022. Ini bermakna Nafuzi sahkan kelab penyu layak ke Piala AFC pada 2023. Tetapi Terengganu akan teruskan perjuangan 2023 dengan jurulatih baru iaitu Tomislav Steenbruckner. Pihak pengurusan mengabang teliput akhirnya dapat jurulatih yang mereka mahukan kerana tidak suka Nafuzi Zain. Jurulatih dari Croatia itu adalah bekas jurulatih Titim pada 2015 dan merupakan individu penting dalam karier Kapten Malaysia Safawi Rasid. Bayangan kesebelasan bawah Tomislav Steenbruckner Edmund sudah boleh senaraikan. Penjaga gol ialah Suhaimi Hussein dengan Azam Azmi Azim Rezovic Shahrul Nizam dan Alif Zakaria di pertahanan. Dua bahagian tengah akan dikawal oleh Kapten Habib Harun dan midfield Serbia Luka Milunovic dengan dua sayap ialah import baru Sonny Norde dan Ramalan Safawi Rasid. Gandingan serangan ialah Ife Dayo dan Jordan Mintah. Sejak bawah kendalian bekas jurulatih kebangsaan Tan Cheng Ho, Selangor mula mengorak langkah ke hadapan dengan falsafah bola sepak baru. Selangor hampir melakar kejutan dalam perlawanan akhir Piala Malaysia bertemu Johor Darul Takzim tewas tipis dengan jaringan Forestieri. Sebaik saja gagal ke Asia pada 2023, satu sumber Selangor sahkan 6 pemain akan keluar dari Selangor pada musim depan. 6 pemain ini masih boleh kekal jika pengurusan Selangor FC dan pemain mampu capai persetujuan. Sebelum ini admin telah laporkan Syahril Fikri dikaitkan dengan Negeri Sembilan menurut Zulhilmi Zainal Azam. Seorang lagi pemain dikatakan akan keluar ialah bekas pertahanan kiri Malaysia bawah 23 tahun ialah Dinesh Rajasingam. Bukanlah satu kisah manis untuk karier Ardinesh di Gergasi Merah apabila alami kecederaan ACL pada 2021 selepas buat 11 penampilan di Liga. Dia yang baru pulih di akhir 2022 sudah dikaitkan dengan perpindahan ke kelab lain seperti Negeri Sembilan dan Kedah. Tapi satu nama lain juga tidak dikekalkan oleh Cheng Ho antaranya ialah bekas pemain tengah kebangsaan Halim Sari. Halim juga baru pulih dari kecederaan ACL dan dikaitkan dengan perpindahan Kedah Seri Pahang dan Kelantan. Pertahanan Asmawi yakin dikaitkan dengan negeri kelahiran Negeri Sembilan.